salam sejahtera berita hari ini daripada Roti Kaya. Anak istimewa jadi bahan jenaka, Ahmad Idham tegur kumpulan UBI. Perkongsian pelakon dan pengarah Datuk Ahmad Idham menjadi perhatian apabila meluahkan pendapatnya susulan jenaka kumpulan lawak ibu yang didakwa mempersendakan anak istimewa di pentas akhir musikal lawak Superstar 3 baru-baru ini. Menerusi perkongsian di Instagram itu, Idham seolah kecewa dengan tindakan kumpulan tersebut dipercayai meniru watak selebriti media sosial Yoi Pari yang di Jainos mempunyai masalah pelajaran. Baru-baru ini tular di media sosial sebuah rancangan komedi menampilkan satu kumpulan melakunkan watak seorang anak istimewa Yoi Pari yang telah di diagnosis masalah pembelajaran. Saya melihat budaya menjadikan watak anak istimewa sebagai bahan lawak sudah dinormalisasi dalam kalangan masyarakat kita. Saya mengambil kesempatan ini untuk menegur sebagai tanda kasih dan sayang kepada adik-adik di dalam industri hiburan, tulisnya. Menurut pengarah itu lagi, perkara itu tidak wajar dijadikan sebagai bahan jenaka karena akan menggoriskan hati ibu bapa yang mempunyai anak istimewa dan bimbang jika menjadi ikutan anak muda. Jauh di sudut hati ibu bapa yang mempunyai anak-anak istimewa terbuku sedikit rasa kecewa apabila kekurangan anak-anak istimewa dijadikan bahan lawak untuk mempertawakan orang. Harapan saya agar kita tidak terus membudayakan perkara-perkara sebegini karena ianya akan mempengaruhi anak-anak muda untuk turut sama melakukan perkara yang sama, tulisnya. Sekian info hari ini. Salam hormat.